Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah kepada kamu Sungai Tangkas live, InsyaAllah online untuk surau Al-Ikhlas. Mudah-mudahan surau Al-Ikhlas section 4 tambahan, InsyaAllah surau Al-Ikhlas section 4 tambahan. Mohon share InsyaAllah petang ni kuliah maghrib. Sama-sama kita share InsyaAllah. Online untuk surau Al-Ikhlas, mudah-mudahan surau Al-Ikhlas section 4. Sama-sama kita share InsyaAllah. Sama-sama kita share InsyaAllah. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasul minin. Allahumma ghnina bihalin harami wa bismika bismika Allahumma ya daimi ya hayyu ya fardu ya witri ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammin lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bi taqullah faqad fazal muttaqun. Allah Ta'ala inna hikmataka unsur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah. InsyaAllah jumpa lagi untuk pengisian maghrib malam ni. Kita sambung bab semalam, tapi untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah sama-sama kita share malam ni, mudah-mudahan dapat keberkatan. Okey, insyaAllah terus pada kitab muka surat 196 insyaAllah. 196. Pertama kita baca bab sombong ataupun kibri. Perenggan di bawah sekali insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ibnu Umar radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, Iza ra'aitum al-mutawadi'ina fatawadu'u lahum wa iza raditu mutakabbiri nafatakabbaru alaihim fa inna zalika lahum sagharun wa mazallatun wa lakum bizalika sadaqat. Rasulullah SAW bersabda, jika kamu melihat orang tawaduk, maka merendahlah kamu kepada mereka. Dan jika kamu melihat orang-orang yang sombong, maka sombongilah mereka. Sebab yang sedemikian itu bagi mereka sebagai penghinaan, dan untuk kamu sebagai sedekah. Ni ceritakan bab orang yang sombong. Dipesan oleh Rasulullah, jika kamu melihat orang-orang tawaduk, maka merendahlah kamu dengan mereka. Kalau berjumpa orang-orang yang tawaduk ni, jangan kita terasa lebih pula, terasa hebat pula daripada orang yang tunduk macam tu. Ya. Kenapa? Dipesankan oleh Rasulullah, rendahlah, kita lagi rendah pasal malu kita, pasal perangai tawaduk tu. Kita kadang-kadang payah nak buat tawaduk. Orang yang tawaduk ni, kalau kita terserempak, kita rendah lagi. Malu kita. Jangan kita bully dia. Dan dipesankan lagi, jika melihat orang-orang yang sombong, maka sombongilah mereka. Sebab yang demikian itu bagi mereka sebagai penghinaan. Bila jumpa orang yang sombong, kita kena lawan balik. Tak payah layan sangat. Tak payah kita rendah diri pada dia. Sombongi balik, sebab itu sebagai pengajaran dia, untuk sebagai penghinaan, dan untuk kamu sebagai sedekah. Kita pula dapat pahala sedekah. Mengajar dia orang yang sombong. Benda ni berlaku. Kalau baca dalam kitab Al-Quran, ceritakan hebatnya bab orang-orang Yahudi yang sombong. Sampai sekarang masih lagi berlaku bab sombong. Sikap kaum Yahudi terhadap Rasul-Rasul dan kitab-kitab yang diturunkan Allah Ta'ala. Surah Al-Baqarah. Itu perangai yang hebat orang Yahudi. Hari yang episod yang ke-18, sinopsis Al-Baqarah ayat 89 sampai 93. Perangai manusia Yahudi, sombong yang amat sangat. Orang biasa dengan orang yang ditugaskan sebagai Rasul. Kita macam mana? Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Ma tawadu'a rajulun lillahi illa rafa'ahu Allah Ta'ala. Tiada seorang bertawaduk kerana Allah, melainkan Allah akan memuliakan darjatnya. Ya, bila orang tu tawaduk kerana Allah Ta'ala, ya, salah satu bab takwa kita ialah tawaduk, merendah diri, ya, malu dengan Allah Ta'ala, takut dengan Allah Ta'ala. Allah muliakan dia dengan darjatnya di sisi Allah Ta'ala. Itu kelebihan orang yang tawaduk. Takut, malu dia dengan Allah Ta'ala. Umar radhiyallahu anhu berkata, pokok tawaduk itu suka memberi salam kepada siapa saja yang kamu jumpai dari kaum muslimin, dan rela duduk di mana sahaja dalam majlis, dan tidak suka disebut-sebut amal kebaikan dan takwanya. Allah. Umar menginfokan kita pokok tawaduk, tunjang tawaduk tu, hebatnya tawaduk itu, ia suka memberi salam kepada siapa saja yang kita jumpai dari kaum muslimin. Tak kira muda, tak kira tua, tak kira kaya, tak kira miskin, tak berhenti bab salam.
Assalamualaikum. Ini dia memberi sejahtera, mengucapkan, mendoakan siapa saja yang terserempak. Kita kadang-kadang payah nak lafazkan tu. Dah terserempak ada orang Islam. Boleh lagi tak nak bagi salam. Ni kena. Jangan tunggu orang yang dah pakai songkok je. Jangan tunggu orang pakai serban. Kadang-kadang perangai pelik kita. Tunggu orang yang pakai serban baru kita nak bagi salam. Sama juga yang songkok, sama yang berkopiah pun sama juga. Tak payah tunggu, sama saja. Dah tahu dia Muslim, kita terus saja dengan bab Assalamualaikum. Salah satu pokok utama tawaduk itu ialah memberi salam kepada sesiapa saja. Tak kira kecil, tak kira besar. Kanak-kanak pun kita bagi Assalamualaikum. Siapa? Automatik kita mengajarkan dia. Kita syiarkan dia. Tak sombong dengan dia, tak takut. Akhirnya hormat sesama kita. Dan rela duduk di mana saja dalam majlis. Itu hebatnya orang tawaduk. Orang yang tawaduk ni dia duduk tak memilih dalam sesuatu majlis. Kita kadang-kadang memilih apa? Memilih tempat kalau boleh, kalau ada pangkat dengan kita, nak cari duduk tempat yang VIP, very very important person. Tu level kita kalau boleh. Duduk yang hebat, tempat yang hebat, biar dikenali ramai, biar di popular, glamour dan macam-macam. Payah kita nak jaga hati kita. Cari jalan kalau boleh duduk di majlis, tak boleh dipilih-pilih. Duduk saja yang mana kita ada. Kecuali tempat tu dah ada nombor, dah ada nama, itu lain. Kadang dah dia tulis lah. Setiap program ada yang ditulis. VIP ada, tak VIP ada. Yang paling rendah ada dah ikut kasta pula. Tak, orang yang tawaduk mana saja dalam majlis dia boleh duduk. Dan tidak suka disebut-sebut amal kebaikan dan takwanya. Tak seronok dia bila orang sebut bab-bab kebaikan, bab sedekah dia, bab infak dia, bab hebatnya dia tak suka. Kalau boleh sembunyi, kalau boleh tak disebut. Dia tak suka disebut. Dan tak suka disebut bab takwanya. Hebatnya ilmu dia, hebatnya kebaikan, hebatnya kebajikan dia. Dia paling tak suka bila disebut bab tu. Ni pokok tawaduk itu, ia suka memberi salam kepada siapa saja, terutamanya yang dijumpai ialah pada kaum muslimin. Yang kedua pokok, yang kedua rela duduk di mana saja dalam majlis. Yang ketiga, tidak suka disebut-sebut amal kebaikan dan takwanya. Abu Laid As-Samarkandi berkata, ketahuilah bahawa sombong itu sifat orang-orang kafir dan Fir'aun. Sedang tawaduk itu sifat para nabi dan para orang-orang solehin. Sebab Allah menyebut sifat orang-orang kafir dengan sombong dalam ayat, innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. Surah Asy-Syafa'at ayat 35. Maksud ayat ni, sesungguhnya mereka jika diajak kembali kepada kalimat la ilaha illallah, mereka sombong. Mereka sombong. Ni zaman dulu, dah diajak dah, dihantar Rasul, dah dihantar Nabi, tapi masih lagi sombong. Turut zaman Rasulullah SAW, Nabi Muhammad SAW pun masih lagi orang Yahudi tak nak terima Nabi. Sebab bukan keturunan yang biasa menjadi Nabi. Tu kadang-kadang suka bab sombong ni Yahudi. Main-mainkan Rasulullah, main-mainkan Nabi. Perangai Yahudi lah. Kalau tengok tadabbur Quran, teruk sangat cerita Yahudi. Dalam surah Al-Baqarah ayat 2, ayat 84 hingga 88. Ayat 88 hingga
84, 88. Cerita perangai sikap kaum Yahudi terhadap rasul-rasul dan kitab-kitab yang diturunkan Allah Ta'ala. Sombong ni, tak nak terima. Pasal apa? Bukan keturunan Yahudi. Nabi bukan keturunan sana. Tak nak terima bab Nabi. Tu. Dimain-mainkan. Bab kita ni, bab tu bila dah ada, contohnya sekarang ada bab pengajian Quran. Janganlah sombong. Ambillah masa duduk dengan pengajian Quran. Bukan satu kali, satu hari diulang 4 kali. Salah satu kadang-kadang dipanggil sombong juga. Sebab kita ada masa. Kita ada masa untuk yang benda lain, tapi kita tak ada masa dengan ayat Quran. Dah terpampang dalam TV. TV bukan kecil, TV besar. Kenapa tak duduk? Bukan nak bayar, bukan apa pun. Duduk saja, dengar dan baca. Sambil baca dan dengar tadabbur juga. Pengertian dia macam-macam ditunjukkan. Sebab tu kadang-kadang kita ni kan, bila Allah bagi peringatan tu, ada bagi petunjuk kadang kita masih sombong lagi dengan Allah Ta'ala. Ambillah peluang. Jangan jadi kaum macam dulu, kaum Yahudi yang terlampau sombong, akhirnya hancur. Kaum kafir, kaum Fir'aun, memang hebat bab sombongnya. Pasal apa? Fir'aun lagi hebat, mengaku pula dia jadi Tuhan. Fir'aun mengaku dia Tuhan. Pasal apa? Dia tak kena penyakit. Tak ada penyakit. Diceritakan ulama, Fir'aun ni tak pernah kena penyakit. Sakit menggaru gatal pun tak ada. Cuma dia menggatal je. Itu Fir'aun. Itu hebatnya Fir'aun. Sampai dia mengaku Tuhan. Sombongnya Fir'aun. Akhirnya apa jadi? Tenggelam je. Fir'aun ni hebat, menyombong. Sedang tawaduk itu adalah para sifat Nabi dan orang-orang solihin. Sebab tu kena ikut apa yang Nabi tunjukkan. Jangan ikut bab orang-orang kafir dan Fir'aun. Nampak? Ini bukan saya tulis, kitab ditulis. Ketahuilah bahawa sombong itu sifat orang-orang kafir dan Fir'aun. Tu. Sedang tawaduk itu sifat para Nabi dan orang-orang solihin. Sebab Allah menyebut sifat orang-orang kafir dengan sombong dalam ayat tadi. Sesungguhnya mereka jika diajak kembali kepada kalimat La ilaha illallah, mereka sombong. Dulu lagi dah ditunjukkan. Termasuklah kaum Yahudi ni. Ditunjukkan bab perangai Yahudi ni. Dan disebutlah oleh Nabi Muhammad SAW. Surah As-Safat ayat 35. Macam mana pun diajak La ilaha illallah, sombong lagi. Kemudian surah Al-Ankabut. Wa qaruna wa fir'auna wa haman wa laqad ja'akum ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Dan Qarun, Fir'aun dan Haman, sungguh telah datang kepada mereka Musa membawa ajaran dan mukjizat. Maka mereka sombong di atas bumi dan mereka tidak dapat lolos, yakni dan mereka bukan yang pertama, yakni sudah ada contoh yang lebih dahulu dari mereka, yang mestinya mereka dapat mengambil peringatan dari kejadian-kejadian yang sebelumnya. Al-Ankabut ayat 39. Qarun, Fir'aun, Haman sama. Sombong dia dengan Nabi Musa. Walhal dia tahu kaum yang sebelum tu dah kena dah. Hebat bagi Allah Ta'ala, dihukum Allah Ta'ala. Tapi dia masih tak jeran. Dia nak rasa juga hebatnya kuasa Allah Ta'ala. Tu. Nampak? Akhirnya apa jadi? Tenggelam Fir'aun, hancur Haman dan Qarun. Tu, tenggelam Qarun. Menyimpan-nyimpan bab harta. Sombong dengan pangkat, sombong dengan kuasa, sombong dengan harta. Datang Musa bawa ajaran dan mukjizat, mereka sombong di bumi. Mereka tak dapat lolos. Maka mereka bukan yang pertama, dah dicontoh dari zaman dahulu lagi, yang mestinya mereka patutnya mendapat peringatan. Mengajarkan kita dah dapat pengajaran, kita dah dapat peringatan. Ramai yang mati. Peringatan, Allah tegur kita. Kenapa kita perlu sombong lagi dengan Allah? Kenapa kita perlu sombong lagi kita dengan
kitab Allah Subhanahu wa taala. Jangan lepas peluang. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sungguhnya mereka sombong untuk taat kepada sebagai hamba-Ku. Mereka akan masuk jahanam sebagai makhluk yang hina dina. Al-Mu'min ayat 60. Diingatkan lagi Allah Ta'ala, orang yang sombong sesungguhnya untuk taat pada dia, tak nak jadi hamba Allah Ta'ala, maka mereka akan dicampakkan ke dalam neraka jahanam, termasuk makhluk yang dipanggil makhluk yang hina dina. Siapa? Sombong, tak nak sujud, dah azan dah. Dah azan dah, berkali-kali azan. Tak nak sujud, masih tangguh dengan bab solat. Tu, janganlah. Ya, dia cukup masa sujudlah kita dengan Allah Ta'ala. Jangan sampai kita sampai diingatkan dalam episod semalam, janganlah kita ni sampai ditimpakan azab di dunia dan di akhirat. Al-Baqarah ayat 85. Tu. Ya, ayat Al-Baqarah. Apa yang Allah bagi kita kena bersyukur. Itu dia punya tindakan surah semalam tu. Syukur dengan nikmat Allah. Cepatlah taubat jika diingatkan kesilapan. Ya. Apa yang Allah bagi kita syukur. Ya. Bila diingat, kalau ditegur Allah Ta'ala, kita bersyukur. Cepat bertaubat. Lepas tu jangan sombong dengan ilmu yang ada hingga tertutup, atau terhijab dari kebenaran. Pesan ayat 88. Ya, jangan sombong dengan ilmu yang ada hingga tertutup atau terhijab dari kebenaran. Tu sombong. Surah Al-Baqarah ayat 88. Bab sombong diceritakan. Kadang-kadang ilmu sikit je tapi kita sombong. Janganlah. Ya, hebat macam mana pun ilmu kita kadang-kadang tu. Kadang zaman sekarang orang hebat dengan ijazah dia, diploma dia, degree dia, master dia. Sombong dia, bukan ilmu akhirat, ilmu dunia saja. Ya, dah ada PhD, dah ada doctorate, macam-macam hebat, profesional. Sombong sampai tertutup bab akhirat. Dia terlupa dia akan masuk akhirat. Ya, walhal ilmu yang dia ada tu ilmu bab dunia. Ya, sekelumit je, sikit je, sejemput je ilmu tu, tapi terlampau terasa hebat. Tu jadi terangkat sikit, sombong. Ya, tak boleh campur. Ada level pula nak campur. Tu yang dikategori ke sana dia VIP lah, tak VIP. Kemudian sambung lagi tadi ayat Al-Mu'min, Al-Mu'min ayat 60. Yang ke seterusnya Az-Zumar, ditulis dalam kita ni, udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin. Ya. Dan perintah, masuklah kamu ke pintu-pintu jahanam untuk kekal selama-lamanya di dalam. Itu sebusuk-busuk tempat orang yang sombong. Az-Zumar ayat 72. Ya. Masuklah kamu ke pintu-pintu jahanam yang kekal selamanya di dalam. Itulah pintu sebusuk-busuk. Ya. Sebusuk-busuk. Itulah sebusuk-busuknya tempat orang yang sombong. Az-Zumar ayat 72. Bila sombong sangat, Allah siapkan pintu-pintu jahanam, iaitu kekal, masuk ya kekal selama-lamanya, pintu neraka. Paling busuk, paling hina tempat dia adalah panas, busuk, tempat yang orang yang sombong waktu di dunia. Selain itu, Allah telah memuji hamba-hambanya yang tawaduk dalam ayat wa ibadar rahmanil ladzina yamsuna 'alal ardi hauna, dan hamba-hamba Allah yang berjalan di atas bumi dengan tawaduk, merendah diri atau tidak sombong. Al-Furqan ayat 63. Tu Allah suka, ya, hamba-hamba Allah berjalan di atas bumi dengan tawaduk. Ya. Tawaduk, merendah diri atau tidak sombong. Al-Furqan ayat 63.
Juga Allah menyuruh Nabi Muhammad SAW bertawaduk dalam ayat wakhfid janahaka limanit taba'aka minal mu'minin, dan rendahkan dirimu kepada pengikut-pengikutmu dari kaum mukminin. Asy-Syura ayat 215. Dipesankan lagi oleh kepada Rasulullah untuk bertawaduk. Nabi dipesan dalam surah Asy-Syura ayat 215, disuruh Rasulullah SAW dalam ayat ni, rendahkan dirimu kepada pengikut-pengikutmu dari kaum mukminin. Tu dah Nabi dah ketua negara, dah hebatnya bab keadaan statusnya, tapi disuruh lagi Allah Ta'ala Rasulullah SAW supaya merendah diri, jauhkan dengan bab sombong. Dan seterusnya, wa innaka, dan Allah telah memuji Nabi Muhammad SAW dengan ayat wa innaka la'ala hulukin azim, sesungguhnya engkau dalam akhlak dan budi yang luhur. Nabi telah dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad dipuji Allah Taala. Al-Qalam ayat nombor 4. Sesungguhnya Nabi dalam akhlak yang budi yang terbaik. Hebat akhlak Rasulullah SAW, adab budi yang luhur. Dan akhlak Nabi Muhammad SAW telah yang mencolok ialah tawaduk. Ceritakan akhlak Nabi Muhammad yang hebat ialah tawaduknya, sehingga biasa mengendarai himar dan mendatangi penjemputan budak dan duduk bersama orang-orang miskin dan orang-orang bawahan. Maka nyata bahawa tawaduk termasuk dalam akhlak yang sangat mulia dan menjadi nilai dari akhlak orang-orang solihin. Kerana itu maka selayaknya lah kita menjejaki, mengikuti jejak orang-orang solihin. Itu hebatnya Nabi Muhammad SAW ni tentang akhlaknya. Akhlak Rasulullah SAW ni hebatnya bab tawaduk, sehingga biasa mengendarai himar, biasa naik kenderaan yang murah, datang jemputan, walaupun jemputan orang yang rendah ataupun jemputan pada hamba, dan duduk bersama orang-orang miskin dan orang-orang bawahan. Tak malu Nabi duduk bersama orang-orang bawah, orang-orang miskin. Mereka maka nyatakan bahawa tawaduk termasuk dalam akhlak yang sangat mulia. Satu portion daripada bab akhlak yang hebat ialah bab tawaduk, dan menjadi nilai dari akhlak orang-orang solihin. Salah satu portion untuk akhlak orang-orang solihin. Kerana itu mereka selayaknya lah kita mengikuti jejak orang-orang solihin. Kena ikut bab tawaduk ni, contohi, kita teladani bab orang-orang solihin. Pada suatu malam, Umar bin Abdul Aziz kedatangan tamu, dan selalunya ia sesudah isyak menulis apa yang diperlukannya. Sedang tamunya tidak jauh, adapun lampu sudah berkelip-kelip hampir padam. Maka tamu itu berkata, "Ya Amirul Mukminin, saya akan bangun membaiki lampu itu." Jawab Umar, "Bukan dari kemanusiaan bila menggunakan tenaga tamunya." Berkata tamu, "Apakah saya bangunkan pelayan atau budak?" Jawab Umar, "Tidak, sebab ia baru tidur." Lalu Umar sendiri mengisi gas lampunya. Tamu itu bertanya, "Ya Amirul Mukminin, engkau sendiri yang membetulkan." Jawab Umar bin Abdul Aziz, "Ketika saya bangun, saya tetap Umar, dan kembali juga saya masih tetap Umar. Sebaik-baik manusia di sisi Allah ialah orang tawaduk, yakni merendah diri atau tidak sombong." Cerita yang diceritakan oleh Umar Abdul Aziz, seorang pemimpin yang hebat. Tu maknanya dia bila tetamu datang, lampu dah mati, tak payah tunggu budak suruhannya, dia cuma bangun diri sini. Apa dia kata? Waktu Umar bangun, itulah Umar. Waktu duduk, itulah Umar juga. Tak ada berubah, sama saja level dia. Qais bin Abi Azim berkata,
Qis bin Abi Azim berkata, ketika Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu tiba di Syam, disambut oleh ulama-ulama dan pembesar-pembesar di sana. Lalu diminta supaya Umar naik kereta supaya dapat dilihat oleh orang-orang. Jawab Umar, kamu sangka bahawa urusan ini dari sini, dari tanah. Sesungguhnya urusan ini dari sana, dari langit. Kerana itu biarkanlah sesuka hatiku. Dia nak dijamu ataupun dia nak diraikan Umar ni, suruh naik kenderaan yang hebat. Tapi Umar menolak. Ya, semuanya sama. Apa yang dia naik sama aja. Ya, kamu sangka bahawa urusan ini dari sini, yakni dari tanah. Sesungguhnya urusan ini dari sana, dari langit. Kerana itu biarkanlah sesuka hati dia. Ya, tak boleh diganggu. Dia macam dia juga, tak ada VIP, tak ada very important person. Itulah dia. Mana dia datang sama juga, walaupun dari Madinah, walaupun dari Mekah, Umar tetap Umar. Tak ada pun dia nak bab diraikan sebagai very important person. Di lain riwayat, ketika Umar akan berangkat ke Syam, ia naik unta dan ia bergantian dengan budaknya berjalan 1 farsah, yakni batu. Lalu turun berganti dan menuntun unta dan mengenderainya. Ketika untuk masuk ke Syam bertepatan giliran budak yang harus mengenderai, sedang Umar menuntun untanya. Juga bertepatan berjalan di atas air, maka Umar mengepit selipar di ketiaknya sambil menuntun unta. Maka keluarlah Abu Ubaidah bin Al-Jarrah sebagai gubernur di Syam untuk menyambut kedatangan Umar. Abu Ubaidah berkata, ya Amirul Mukminin, pembesar-pembesar kota Syam semua akan keluar menyambutmu. Kerana itu tidak elok bila mereka melihat engkau sedemikian. Jawab Umar radhiyallahu an, sesungguhnya Allah telah memuliakan kami dengan Islam, maka jangan ambil kira apa kata orang. Tu hebat. Ya, dia nak pergi ke Syam tu, naik kenderaan bergila-gila dengan orang suruhannya. Kejap dia naik, kejap dia pimpin, kejap dia tuntun. Tu bergila-gila. Bukan pakai driver, dia tak ada driver lah. Maksudnya dia sendiri yang menuntunnya, dipimpinnya kuda ataupun untanya. Sampai sana gubernur sampai malu tengok keadaan Umar. Nak menyambut Umar ni, pemimpin Islam. Gubernur Syam tengok malu dia. Sampai dia sound Umar. Janganlah buat macam tu. Apa jawapan Umar? Sesungguhnya Allah telah memuliakan kami dengan Islam, maka jangan ambil kira apa kata orang lain. Sebab tu kita sebagai umat Islam, jangan dikira apa dikata orang. Tetap akan dikata. Hebat macam mana pun, rendah macam mana pun akan dikata. Sebab tu jangan dikira apa kata. Kita dapat nikmat Islam yang hebat. Tu Allah Ta'ala telah bagi. Allah muliakan kita dengan Islam. Beruntung kita jadi umat Islam. Terpilih. Sampai sekarang pun kita masih Islam. Habislah PKP, kita tak berubah, masih lagi Islam. Ini dah PKP, masih lagi tetap dengan bab Islam. Tu. Salman Al-Farisi. Sikit lagi. Salman Al-Farisi radhiyallahu ketika menjabat bersalam gubernur di Madain, pada suatu hari ada seorang terkemuka di kota itu membeli barang keperluannya di pasar, dan ketika itu bertepatan Salman Al-Farisi berjalan, maka oleh orang itu disangka kuli. Lalu dipanggil, mari bawa barangan ini. Maka diangkat oleh Salman di atas bahunya. Tiap bertemu dengan orang-orang, mereka berkata, semoga Allah menolong membaiki gubernur. Kami akan membawa bawaan itu untuk meringankan kepadamu. Tapi Salman terus membawa barang itu dan menolak orang-orang yang akan membawanya, sehingga sampai di rumah orangnya. Lalu orang itu minta maaf dan berkata, saya berjanji tidak akan menghina orang sesudah kejadian ini.
untuk selamanya. Tu Salman mengajar orang jangan jadi sombong. Tak payah kuli, tak payah orang suruhan, Salman sendiri yang membantu orang kaya tersebut. Ammar bin Yasir ketika menjabat maksudnya bersalaman Gubernur Kufah, pada suatu hari ia keluar untuk membeli makanan ternakannya. Maka oleh penjual langsung diikatkan daunan rumput yang akan dibelinya itu. Ketika penjual itu memegang hujung tali yang di sebelah, sedang yang sebelahnya dipegang kepada Ammar. Lalu oleh penjual makanan itu diangkat daun-daunan itu dan diletakkan di atas bahu Ammar, maka langsung dipikul oleh Ammar bin Yasir sampai di rumahnya. Tu nampak Ammar hebatnya, sanggup dipikul, tak payah nak gunakan kenderaan, sendiri yang pikul. Hilang bab sombong, tawaduknya. Abu Hurairah radhiyallahu ketika dikirim oleh Umar radhiyallahu sebagai amir, iaitu gubernur untuk Bahrain. Dia masuk ke kota Bahrain dengan berkenderaan himar dan orang-orang tidak menyangka bahawa itu amir mereka. Sehingga mereka berjejal di jalan dan terpaksa ia berkata kepada orang-orang itu, berilah jalan untuk amir, berilah jalan untuk amir. Demikian akhlak dari sahabat Rasulullah SAW, selalu tawaduk padahal mereka orang-orang mulia di sisi Allah dan malaikat juga terhadap semua manusia. Orang yang hebat, orang yang tawaduk. Dah jadi gubernur dah, tapi masih lagi naik bukan naik kereta, naik kenderaan kecil, iaitu himar, keldai je. Beza zaman sekarang, nak kenderaan besar. Kalau VIP nak kenderaan besar, S-Class, Merc, BMW dan macam-macam lagi. Abu Hurairah Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, ma naqasa malun min sadaqatin wa ma afa rajulun an mazlamatin illa zadallahu izza. Tidak akan berkurang, Rasulullah SAW bersabda, tidak akan berkurang harta kerana sedekah. Tiada seorang yang memaafkan kesalahan orang lain ditambah oleh Allah dengan kemuliaannya. Nabi sabda, tidak akan berkurang harta kerana sedekah. Takkan kurang bila kita bersedekah. Tu hebatnya orang bersedekah ni, takkan kurang hartanya. Kemudian tiada seorang itu memaafkan kesalahan yang melainkan ditambah oleh Allah. Bila suka kita ni maafkan orang, hebat macam mana kesalahan tu, dimaafkan terus, dia hebat sebenarnya di sisi Allah Ta'ala, ditambah oleh Allah Ta'ala kemuliaannya. Diriwayatkan ketika Nabi SAW di rumah Aisyah radhiyallahu sedang makan dinding, daging yang dikeringkan di atas talam sambil duduk bertekuk lutut. Tiba-tiba masuk seorang perempuan yang keji mulutnya melihat Nabi SAW duduk sedemikian. Berkata, lihatlah orang itu duduk seperti budak. Maka dijawab oleh Nabi SAW, saya seorang hamba. Maka duduk seperti budak-budak, duduk budak dan makan seperti makan budak. Lalu Nabi SAW mempersilakan wanita itu untuk makan. Jawab wanita itu, tidak, kecuali engkau memberi makan padaku dari tanganmu. Lalu diberikan makan dari tangan Nabi SAW. Kemudian wanita itu berkata, tidak mahu jika tidak engkau beri padaku dari mulutmu. Sedang waktu itu di mulut Nabi ada daging yang berurat yang masih dikunyah, lalu dikeluarkan oleh Nabi dari mulut yang diberikan pada wanita. Dan ketika makanan itu sudah masuk ke dalam perut, wanita itu tiba-tiba berasa malu sehingga tidak dapat melihat orang dan tidak terdengar lagi daripada kata-kata keji sehingga ia mati. Hebatnya dakwah Nabi. Sayangnya Nabi, walaupun dia asalnya suka mengeji Nabi, tapi tawaduknya Nabi, akhlak yang hebat, akhirnya masuk juga Islam. Tak mengeluarkan lagi bab kata-kata keji. Al-Hasan berkata, Rasulullah SAW bersabda, aku telah diberi kunci kekayaan bumi. Lalu disuruh pilih antara menjadi hamba dan nabi atau menjadi nabi dan raja. Maka Jibril memberi isyarat kepadaku supaya bertawaduk dan menjadi nabi hamba. Maka saya pilih nabi hamba. Maka diberikan kepadaku itu
dan aku pertama manusia yang keluar dari bumi kelak, dan aku yang pertama memberi syafaat kelak. Waktu Nabi pernah dicuba, diberi kunci kekayaan bumi, lalu disuruh pilih antara menjadi hamba dan Nabi ataupun menjadi Nabi dan Raja, maka dipilihnya jadi Nabi dan hamba. Itu hebatnya tawaduk Rasulullah SAW. Sebab dia yang besok akan menjadi manusia yang pertama keluar daripada bumi setelah kiamat. Bangkit yang pertama manusia. Bukan Tok Adam, bukan Tok Ibrahim, bukan Nabi Ibrahim, bukan Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Muhammad SAW yang bangkit mula-mula. Ibnu Mas'ud radhiyallahu berkata, siapa tawaduk kerana khusyuk, maka Allah menaikkan darjatnya daripada pada hari kiamat. Siapa yang membesarkan diri, maka Allah merendahkannya pada hari kiamat. Ni pesan kan. Siapa tawaduk kerana khusyuk, maka Allah naikkan darjatnya pada hari kiamat. Siapa membesarkan diri, besarkan diri waktu di dunia, Allah rendahkannya di akhirat besok. Qatadah berkata, Nabi SAW bersabda, man faraqat ruhuhu jasadahu man faraqatu dunya wa huwa bariyun min salasin dakhalal jannah minal kibri wal khiyanati wad daini. Siapa-siapa yang meninggal dunia, yakni mati sedang ia bebas dari 3, pasti masuk syurga. Siapa yang mati sedang dia bebas daripada 3 benda ni, dia pasti masuk syurga. Pertama, sombong. Kedua, khianat. Ketiga, hutang. Tiga-tiga ni dia dapat elak, dia dikecualikan masuk neraka, masuk pula ke dalam syurga. Sombong, khianat dan hutang. Abu Lain dari ayahnya meriwayatkan dengan sanadnya dari Abi Abdullah bin Ja'far berkata, Ali bin Abi Talib radhiyallahu masuk ke pasar untuk membeli 2 baju gamis yang besar dengan harga 6 dirham. Lalu ia berkata pada budaknya, hai orang hitam, engkau pilih yang mana engkau suka. Lalu dipilih oleh budaknya yang lebih baik. Dan Ali radhiyallahu memakai satunya. Ketika dipakai, ternyata lengan baju itu kepanjangan, lalu dipotong dengan pisau kanan kirinya. Dan bertepatan pada hari Jumaat, maka ia berkhutbah Jumaat. Sedang benang lengannya nampak di tapak tangannya. Maka ia melihat seorang memakai kain di bawah tumit. Maka Ali berkata, naikkan kainmu, maka lebih bersih untuk kainmu dan lebih takwa dalam hatimu dan lebih berkat untukmu, yakni tidak terlepas dan tidak lekas rosak. Ali beli jubah, suruhnya budak memilih, pilih labuh pula tangan tu. Apa dia buat? Dikeratnya, diguntingnya sampai baju jurai benang kain lengan jubah. Waktu nampak jelas, waktu dia khutbah, nampak benang tu di lengannya. Tu hebatnya Ali. Bukan bab jaga standard, tak ada langsung. Dia akhlak dia hebat. Naikkan kainmu. Kemudian dia nampak orang yang memakai kain ataupun jubah, kain tu nampak labuh, turun bawah daripada betis, labuh. Tu pesan dia, bila naikkan jadi bersih, kain tu tak menyapu lantai, jadi bersih. Kemudian lebih takwa dalam hatimu. Takwa tu bukan kat kepala je, takwa tu kat hati, malu dia. Atau kadang pakai jubah ni lebih-lebih kerana bunyi kuat, jadi sombong pula, riak dia pakai jubah hebat. Dan lebih berkat untuk dia. Maksudnya bila jaga pakaian tinggi sikit daripada kotoran, lagi lebat, lagi hebat bab kebersihan. Sikit lagi, last sekali, Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Nabi SAW telah bersabda, Allah Ta'ala berfirman, Al-azamatu izari wal kibri ya'uri da'i faman naza'ani fil wahidin min humal qaituhu
finnar. Kebesaran itu sarungku, kesombongan itu selimutku. Maka siapa yang menandingi aku, salah satu dari dua itu, aku buang ia ke dalam neraka. Firman Allah Subhanahu wa taala. Tu. Ingat ya. Kebesaran itu ialah sarungku, pakaian Allah Taala. Ya. Tu. Kesombongan itu selimutku. Allah berhak sombong, manusia tak perlu, tak berhak untuk sombong. Allah tu berhak. Dipanggil selimut dia. Maka siapa yang menandingi aku, salah satu daripada dua itu, siapa yang cuba-cuba nak buat sombong ataupun terasa besar sangat, ya, maka rasa hebat, maka Allah kata, aku buang ia di dalam neraka api. Allah bagi dalil amaran bagi kita, jangan jaga bab sombong. Jangan kita buat perangai sombong, bukan hak kita, itu Allah punya. Terasa besar, kebesaran kita tak, yang besar lagi hebat adalah Allah Subhanahu wa taala. Abu Lais berkata, keduanya sifat Allah sebagai yang tersebut dalam Al-Quran. Kerana itu tidak berhak seorang hamba yang lemah ini untuk sombong. Ini dia jelas dalam Quran. Tak ada perlu sombong manusia, tak wajib pun sombong, tak perlu digalakkan. Itu bukan perangai kita. Itu adalah hak kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada bab kebesaran, ada bab sombong, itu hak Allah Taala. Alhamdulillah, tamat kita punya bab sombong. Kita akan sambung, akan datang esok insya-Allah, kalau tak ada apa-apa. Kita akan sambung bab nombor 20, iaitu al-ikhtikar ataupun menimbun makanan. Insya-Allah. Bab esok muka surat 203. Takat tu malam ni, mudah-mudahan pengisian malam ni dapat bawa menghadap Allah Taala. Jauhkan dari bab sombong, teruskan pengajian Quran kita. Jangan miss ulangan Quran on time di TV Al Hijrah pukul 10, pukul 6 pagi. Besok pukul 12 live tejikas insya-Allah. Kita sudah yang surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Iya kan. Surah Al-Nazi'at. InsyaAllah saya nak ucapkan ribuan terima kasih. Mohon kebenaran pada surah Ikhlas 4 tambahan. Mohon sebar-sebarkan insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ila al-khair qaribna wa ani syarri amrina wa qadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami pada bajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ahdika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, a'udzuka bi ni'matika alayya abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. Takhasanna bi izzati wa jabr wa tasanna bi malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhma antahul min dunya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.